Kebanyakan tempat terbiar yang kami lawati bermula dengan suasana sedih. Tapi, yang ini tidak. Yang ini bermula sebagai salah satu rumah paling bahagia yang pernah kami jejaki. Kami menemui sebuah rumah keluarga Prancis yang hampir keseluruhannya ditinggalkan. Dinding-dinding dipenuhi gambar, laci-laci penuh dengan surat, potret balet, cenderamata keagamaan, dan yang peliknya, haiwan yang diawet memerhati dari bayang-bayang. Segala-galanya di sini menunjukkan kehidupan yang penuh kasih sayang pernah dijalani di dalam rumah ini. Dan kemudian, secara tiba-tiba, semua orang hilang. Ini adalah kisah keluarga Gaudi dan detik tunggal yang mengosongkan rumah mereka. Ini adalah bilik yang sangat-sangat unik dan istimewa di tempat ini. Dan bilik ini menceritakan kisah Jean Paul. Jean Paul ialah ketua keluarga, bapa kepada keluarga ini. Dan saya dapat mengetahui banyak perkara melalui kisahnya, bukan sahaja tentang dirinya, tetapi juga tentang kematiannya di akhir hayatnya. Saya akan ceritakan tentang itu sebentar lagi. Melihat-lihat sekeliling bilik seketika. Anda boleh melihat dan membentuk kisah Anda sendiri tentang kehidupannya. Ia menjadi sangat jelas daripada semua elemen di tempat ini. Saya suka musang di atas meja itu. Dan saya rasa saya patut mulakan dengan bahagian pertama cerita ini. Itu bahkan sebelum mereka datang ke rumah ini. Anda boleh lihat ada gambar-gambar bot layar di dinding, gambar-gambar pulau di tempat yang jauh. Dan yang ini di sini juga. Dan juga peta geografi sebagai kertas dinding untuk bilik ini dan peta-peta di dinding sana. Ini sebahagiannya berkaitan dengan rumah lama mereka. Dan rumah lama mereka terletak 11.000 km dari Prancis di Kepulauan Reunion, yang juga merupakan sebahagian daripada kerajaan Prancis. Saya rasa seperti yang saya perlu katakan. Atau sebagai wilayah Prancis. Tetapi, disinilah Simona dan Jean Paul tinggal selama 10 tahun, dari 1980 hingga 1990. Mereka sudah pun mempunyai anak-anak pada masa itu. Jadi, Claire dan Antoine juga tinggal di pulau ini. Dan kemudian, mereka berpindah ke Prancis dan datang untuk tinggal kampung ini, tepatnya di rumah ini. Dan itulah kemungkinan besar sebab semua lukisan indah ini ditinggalkan di sini, di dinding, sebagai peringatan masa mereka di pulau itu. Apa yang kita ada di sini? Sebuah karya seni kecil. Dan mereka membawa barang-barang dari seluruh dunia ke tempat ini. Ini kelihatan seperti sesuatu yang berasal daripada tamadun Maya atau, ya, sesuatu daripada Aztec. Bagi saya, ini nampak lebih berciri Aztec daripada Maya. Ada beberapa benda dalam bilik ini yang memang betul-betul hodoh. Dan kita juga ada lukisan kecil ini. Nampak macam dibuat oleh seorang kanak-kanak. Dan ada beberapa ekor itik di dalamnya. Jadi saya tak pasti apa sebenarnya yang lelaki ini buat dalam bilik ini. Tapi ia memang nampak macam pejabat dia. Saya juga ada kerusi upholstery yang jelas palsu di sini dengan lambang di atasnya. Maksud saya, kalau ia adalah barang bersejarah, ia pasti akan jadi kerusi yang sangat-sangat cantik. Tapi, pada pendapat saya, ia nampak agak norak. Ia nampak agak palsu dan norak. Tapi itu membawa kita ke bahagian seterusnya dalam cerita ini kerana Anda boleh lihat banyak buku geografi di sini, banyak buku sejarah di sini. Dan Encik Jean Paul semasa hayatnya adalah seorang guru sejarah dan geografi. Dan istrinya pula juga seorang guru. Dia seorang guru bahasa. Baiklah, apa yang kita ada di belakang sini? Dia mengajar bahasa Perancis dan Spanyol sepanjang hidupnya. Satu lagi kerusi yang agak hodoh. Saya rasa datuk saya juga mempunyai kerusi seperti ini di rumahnya. Jadi, ya. Dan apabila dia kembali ke Perancis, Encik Jean Paul, dia mula memburu. Dan disinilah kejatuhan beliau bermula. Jadi selepas waktunya di Kepulauan Reunion, Jean Paul kembali ke sini pada tahun 1990-an dan dia mula berjinak-jinak dengan hobi baru. Dia mula memburu. Seperti yang Anda boleh lihat pada musang di atas meja ini. Tetapi saya ada membaca dalam satu artikel berita mengenai rumah ini bahwa Jean Paul telah ditembak oleh pemilik tanah jiran kerana pertikaian semasa sesi memburu. Dan ini adalah salah satu sebab mengapa rumah ini ditinggalkan.
Dan itu berlaku sekitar antara tahun 2006 dan 2008 karena istrinya Simona telah pergi, mengemas bagnya dan berpindah ke Hungary bersama rakan-rakan dan keluarganya di sana. Dan itulah salah satu sebab mengapa rumah ini ditinggalkan sekarang. Saya tak tahu kenapa mereka tinggalkan semua kenangan ini di sini. Itu masih menjadi misteri bagi saya. Tapi, kita memang tahu inilah sebab Simona pergi dan meninggalkan rumah ini buat selama-lamanya. Anak-anaknya, Antoine dan Claire, kemungkinan besar sudah pun berpindah keluar pada masa itu. Jadi siapa yang tinggal di sini? Nama mereka ialah Gaudi, dan kami mengambil masa untuk menyelidik semua yang mereka tinggalkan, coba untuk memahaminya. Sepatah dua kata dahulu. Inilah yang kami pikir telah berlaku. Disatukan daripada surat-surat dan gambar-gambar. Ia belum disahkan. Ini hanyalah tekaan terbaik kami. Ayahnya, Jean Paul, adalah seorang guru sejarah dan geografi. Dan Anda boleh tahu dia seorang yang suka aktiviti luar. Ibunya, Simone, mengajar bahasa Perancis dan Spanyol, dan dialah yang menyimpan semua surat-surat itu. Mereka ini menulis surat kepada orang di seluruh Eropa. Kami juga jumpa satu surat daripada seorang gadis bernama Rosa yang menulis kepada mereka dari Hungary. Mereka juga pernah tinggal di luar negara untuk seketika di Pulau Reunion. Dan disitulah banyak persahabatan itu bermula. Kemudian ada dua orang anak perempuan bernama Claire. Ada gambar dia di mana-mana, membesar di atas pentas. Ballet jelas merupakan seluruh hidupnya. Dan anak lelaki, Antoine, dibesarkan dalam agama Katolik. Gambar komuni pertamanya masih tergantung di dinding. Dan selama bertahun-tahun, tempat ini begitu meriah. Buku, musik, latihan balet, orang datang melawat, surat-surat tiba dari seluruh pelusuk. Tetapi kemudian, sekitar tahun 2006, Jean Paul mulai berminat dengan aktiviti memburu. Dia sering berada di luar bandar hampir setiap hujung minggu, dan disitulah segalanya mula menjadi tidak kena. Dia terlibat dalam satu pertikaian dengan jiran-jiran mengenai tanah memburu, dan kemudian pada suatu hari, semasa memburu, dia telah ditembak. Secara rasmi, ia dikatakan sebagai kemalangan semasa memburu. Tetapi di sini, kabar angin itu tidak pernah benar-benar hilang. Jadi, dengan mengetahui kisah Jean Paul sekarang, kami akan meneruskan perjalanan di dalam rumah ini dengan penuh berhati-hati dan rasa hormat terhadap segala yang ada di dalamnya. Karena ini adalah kenangan untuk seseorang yang telah kehilangan nyawanya, dan itu sebenarnya tidak sepatutnya berlaku. Sesuatu yang saya tidak faham ialah kenapa jika keluarga itu kehilangan segalanya, mereka tidak membawa bersama kenangan tentang beliau dan juga orang-orang dalam rumah ini. Sebagai contoh, ini adalah gambar Claire, anak perempuan mereka, yang juga dibiarkan di sini selepas pemergian ayah mereka. Adakah kehilangan itu terlalu besar untuk mereka kembali ke tempat ini? Saya sendiri tidak paham, sudah tentu, apa yang bermain di pikiran seseorang apabila perkara seperti ini berlaku. Tapi ya, itu boleh menjadi penjelasan bagi saya. Sebuah komputer yang sangat hebat masih ada di sini. Mungkin disinilah Jean Paul dan istrinya Simone melakukan semua kerja mereka. Bahasa Prancis, puisi, Prancis. Mereka adalah orang yang sangat berpendidikan, sangat tinggi pendidikannya. Mereka sangat mementingkan rasa hormat. Mereka juga mahukan disiplin yang paling tinggi daripada anak-anak mereka. Kita juga boleh lihat dalam gambar di sini tentang Claire yang merupakan penari utama yang sangat dihormati pada masa itu. Saya masih ingat yang saya mempunyai komputer yang hampir sama yang saya dapat daripada ibu bapa saya ketika saya berumur antara 6 dan 7 tahun. Dan mereka membelinya untuk saya dari Aldi dengan harga kira-kira 2.000 euro pada masa itu. Maksud saya, itu adalah salah satu perkara terbaik yang pernah saya dapat daripada ibu bapa saya, karena saya sangat meminati sains komputer dan itulah cara saya mula terlibat dalam bidang itu juga. Banyak bulu untuk burung merak saya di sini. Ya, rumah itu ada barang-barang dari Pulau Reunion yang ditinggalkan. Boleh nampak dalam sini kita ada ikan-ikan nih, ikan laut dalam nih. Tidak, ini pun nampak macam piranha. Dan kemudian di bawah sini kita ada ikan buntal, tapi mereka letak mata palsu pada ikan buntal tu, mesti budak-budak yang buat macam tu. Pada pendapat saya, ia nampak agak pelik. Okey. Seluruh kabinet itu dipenuhi dengan buku-buku. Saya sedang melihat buku-buku ini agaknya tentang apa. Ia kelihatan seperti hampir automatic de l'air. Memang ada buku-buku Perancis, tetapi semuanya ensiklopedia dan benda-benda seperti itu. Dan buku-buku sejarah mungkin dari pengajaran. Ya, ini semua buku sejarah di sini. Louis ke-16 kita ada di sini. Saint Louis, Louis Casabelas.
Ini untuk semua raja-raja Prancis. Dan ini adalah sesuatu yang Jean Paul akan baca untuk pendidikannya, tetapi juga mungkin untuk keseronokannya. Malah gambar perkawinan. Saya rasa ini adalah Jean Paul, seperti yang kita boleh lihat, lelaki yang memakai suit itu. Dan betul-betul di sebelahnya, kemungkinan besar adalah anak perempuannya yang sedang berdiri. Itu kemungkinan besar Claire, karena dia sangat mirip dengan wanita dalam gambar itu, gambar balerina di sana. Dia mungkin sedang membawa anak perempuannya ke altar untuk dikawinkan. Banyak daripada cerita ini, saya juga dapat daripada dokumen-dokumen di sini. Ada beberapa surat yang sangat menarik tentang lawatan mereka ke Hungary dan masa mereka di pulau-pulau. Dan malah ada seseorang di tempat ini yang memenangi hadiah utama untuk puisi, atau poesi seperti yang dipanggil dalam bahasa Prancis. Wah, saya tak tahu apa yang mereka buat dalam gambar ini, tapi nampaknya mereka sedang menyembelih sesuatu di sini. Dan mungkin ia berlaku di sebuah pulau tropika, seperti Kepulauan Reunion, seperti yang kita bincangkan sebelum ini. Sangat menarik. Di atas sini pun, kita ada beberapa lagi haiwan taksidermi, seperti rubah ini. Dan kemudian seekor ferret atau cerpelai. Saya memang sangat sukar untuk membezakan dua haiwan ini. Saya rasa taksidermi ini memang sangat-sangat baik hasilnya. Dan kemudian seekor burung hantu dengan sayap terbuka di atas sini. Itu memang luar biasa. Satu lagi kerusi hodoh itu di sudut sini. Ya, maaf, saya memang tak suka langsung. Prancis tengah yang luas. Inilah geografi Prancis dengan semua banjaran gunung dan segalanya. Beberapa lagi. Haiwan taksidermi di atas sini. Oh ya Tuhan, lihat di sini. Gambar anjing dengan kursi roda ini. Saya baca dalam surat-surat itu bahwa mereka mempunyai banyak anjing dan mereka memelihara anjing sepanjang hidup mereka. Dan mereka juga menulis surat kepada kawan-kawan mereka bercakap tentang anjing yang mereka pelihara di rumah dan sama ada anjing-anjing itu masih sihat. Dan kadang-kadang mereka bercakap tentang anjing yang telah mati dan kemudian mengambil anjing baru. Gambar-gambar ini juga memang menarik. Kastanet dari Spanyol. Seperti yang Anda lihat, mereka telah mengembara ke seluruh dunia dan membawa pulang pelbagai benda. Ia adalah batu yang sangat menarik yang mereka letakkan di sini. Wah! Dan juga gambar ini, para wanita di antara kaktus-kaktus itu. Ia juga sangat hebat. Seorang budak lelaki muda di antara mereka. Dan bilik ini sudah menceritakan begitu banyak tentang sejarah keluarga ini kepada kita. Tapi sekarang kita akan berjalan melalui rumah ini, dan kami akan tunjukkan kepada Anda lebih banyak lagi tentang kehidupan orang-orang ini. Saya hampir mati di sana tadi, semasa melangkah pasu itu. Baiklah, itu membawa kita ke lorong rumah ini. Dan wow, saya belum nampak yang ini lagi. Itu mesti cucu kepada Claire atau Antoine. Ini gambar yang agak baru. Dan dia memakai pakaian Spanyol di situ. Saya tak tahu apa nama sebenar pakaian ini. Ia agak cantik. Tapi dari sini, kita akan masuk ke dapur rumah ini. Dan ini adalah dapur Prancis yang sangat-sangat tipikal. Seperti yang Anda boleh lihat. Dan ia akan memberitahu kita lebih banyak lagi tentang kisah orang-orang ini. Dan siapakah orang-orang ini, serta apa yang mereka lakukan dalam hidup mereka. Wah, saya benar-benar suka dapur Prancis seperti ini. Kayu gelap di sini. Mari kita lihat sama ada mereka tinggalkan semuanya di sini juga. Semua pasta itu masih tersusun rapi di dalam balang di sini. Semua perasa dan segala-galanya pada dasarnya hanya ditinggalkan selepas Encik Jean Paul meninggal dunia. Ya, itu memang gila. Malah periuk masak perlahan itu pun masih ada di atas dapur ini. Kamu boleh nampak dengan jelas bahwa tiada siapa yang masuk ke sini selama kira-kira 20 tahun. Mereka juga tidak kembali ke tempat ini untuk mengenang kenangan. Mereka memang tak mahu berada di sini lagi.
Ya Allah, Seluruh kabinet dapur masih penuh dengan segala-galanya. Adakah hidangan terakhir mereka masih ada di atas dapur ini? Tidak. Oh, masih ada kaserol di dalam itu. oke. Wow. Saya ingat ini hanya lukisan, tapi sebenarnya bukan. Dan di sini Anda juga boleh keluar ke kawasan patio. Mari kita lihat. Di luar sangat terang. Di dalam sejuk dan di luar tempat ini sangat panas. Hei, coba tengok ini. Jadi, di atas counter ini, kita boleh nampak 2 pisau daging. Dan sudah tentu, apabila Jean Paul menembak seekor haiwan, dia akan membawanya masuk ke dalam tempat ini. Tapi saya nampak gambar ini yang saya rasa sangat menarik. Sudah tentu, ini bukan haiwan yang mereka buru, tetapi yang mereka sembelih sahaja. Dan ini adalah gambar seekor babi yang terbaring lebih kurang tepat di sini. Boleh nampak dengan jelas di sini, haiwan ini terbaring dan ia telah disembelih di dalam dapur rumah ini. Saya dapati gambar ini sangat menarik. Wah, Dan juga terdapat kalender di sini dengan tarikh tahun 2008 di sana. Dan saya teringat kembali dan saya pikir kepada diri sendiri. 2008 itu bukanlah lama sangat. Sebenarnya, itu udah lebih kurang 20 tahun lepas. Masa berlalu begitu pantas. Semakin saya berumur, semakin cepat masa berlalu, pada pendapat saya. Sedikit air suci di sudut sini. Masih ada sesuatu lagi dalam peti sejuk? Tidak, peti sejuk kosong. Dan kemudian kita ada perapian di sini. Ini adalah perapian yang sangat menarik. Wah, kerja batu ini. Dengan dapur di sini. Masih ada periuk di atasnya. Sepenuhnya dilitupi dengan sarang labah-labah pada ketika ini. Dan sudah tentu lebih banyak gambar. Dan di sini, sekali lagi, tarian Spanyol itu dengan kastanyet. Saya patut cari apa nama tarian itu. Tapi itu juga memberitahu kita sedikit lagi tentang sejarah ibu, tentang Simona Gaudi. Dan Simona Gaudi adalah seorang guru bahasa Prancis dan Spanyol. Dan dia mungkin kerap melawat Spanyol atau mempunyai beberapa kaitan dengan Spanyol. Dan itulah sebabnya dia mengajar bahasa Spanyol, bahasa Spanyol di sekolah. Dan juga mengapa kita dapat melihat segala jejak Spanyol di seluruh rumah serta cenderamata dari Spanyol. Banyak perkara dalam rumah tangga ini mula masuk akal jika Anda melihat dengan lebih mendalam. Alat tiup itu masih tertinggal di sana. Dan saya mesti katakan sudut di sini, susunan di sini nampak sedikit seperti Jerman bagi saya. Sudah tidak begitu kelihatan seperti Prancis lagi. Dan kemudian kayu api di bawah perapian di sini. Saya juga sedang melihat dinding di sini. Dan saya nampak yang ini dengan anjing-anjing atau dengan anjing itu. Ia agak menarik. Mungkin itu salah seekor anjing mereka. Ia ada mainan lembut atau itik sebenar dalam mulutnya. Bagi saya, ia lebih kelihatan seperti itik sebenar berbanding mainan lembut. Lihatlah, dengan bangganya datang untuk tunjuk apa yang dia dapat. Dan itu adalah gambar atau lukisan bandar tempat kita berada hari ini. Beberapa lagi artefak. Ini adalah yang Anda lihat di latar belakang gambar penyembelihan babi yang mereka sedang sembelih. Wah. Dapur yang sangat menarik, saya mesti katakan. Tapi sekarang, tiba masa untuk ke ruang tamu. Dan itu memang satu bilik yang hebat. Oke? Karpet ini seperti menahan pintu. Jadi saya betul-betul kena merapatkan badan untuk masuk ke dalam bilik ini. Ya Allah. Ya, saya rasa memang dah lama tak ada sesiapa masuk ke bilik ini. Cuba tengok bilik yang kita sedang masuk sekarang ini. Pada pendapat saya, rasanya memang bilik ini direka oleh seorang guru sejarah dan seorang guru bahasa. Dan saya akan tunjukkan kepada Anda sebabnya. Setiap kabinet agak bersejarah.
Anda boleh lihat di sini, kita ada ukiran kesatria pada kabinet ini. Saya percaya bahwa setiap satu barang di tempat ini bukanlah antik. Semuanya adalah replika barang antik. Orang-orang ini bukanlah sangat kaya. Mereka hanyalah orang Perancis biasa dengan pekerjaan biasa. Ya, mereka guru. Tetapi mereka memang menjalani kehidupan yang sangat penuh dengan pengalaman. Dan mereka memang mahu, mereka bentuk tempat mereka dengan cara yang sangat autentik dengan semua perabot ini. Mari kita lihat apa yang kita ada di sini. Ia masih penuh sepenuhnya. Dengan semua gelas itu. Lihat kulat yang ada di belakang kabinet ini. Saya tak patut biarkan ini terbuka terlalu lama. Tapi semua gelas berharga mereka dan segala-galanya masih ada di sini. Penutup lampu ini pun penuh dengan kulat. Memang menjijikan. Dan ini kemungkinan besar gambar cucu-cucu mereka, seperti yang Anda boleh lihat. Apa tadi tuh? Malah beberapa muka jam tangan mereka pun masih ditinggalkan di sini. Seseorang pasti pernah melukis di rumah ini, tapi tiada tanda tangan di situ. Lihat bangku di bawah sini. Itu biasanya sesuatu yang Anda akan letak di lorong rumah. Anda boleh membukanya, dan ia penuh dengan majalah. Dan kemudian ruang makan. Rumah itu. Chandelier yang cantik tergantung di atas sana. Saya rasa mereka dapatkan kerusi-kerusi ini bersama dengan yang lain karena reka bentuknya memang sama. Kemungkinan besar ia juga adalah replika. Dan saya rasa satu set perabot ini mereka beli sekaligus. Anda juga boleh lihat bahwa ukiran istana dan singa ada di sini pada ukiran ini. Dan di sini juga. Ini memang sesuatu yang seorang guru sejarah akan beli. Jadi dengan 4 orang. Antoine, Claire, Jean-Paul, Simona. Semua orang dalam rumah ini. Itu sebenarnya lampu gantung yang agak cantik, saya harus akui. Bekas pelita minyak. Diubah menjadi lampu gantung. Ya, kami juga pernah lihat gambar menunggang kuda sebelum ini. Itu mungkin juga sesuatu yang dilakukan oleh keluarga yang tinggal di rumah ini. Beberapa tumbuhan. Beberapa burung ditampal di sini. Wah. Oh, kabinet-kabinet ini. Lihat yang itu. Mereka juga ada lambang di situ dengan topi keledar di atasnya. Dan lihat yang ini. Wah. Itu memang luar biasa. Semua pinggan itu pun jadi. Simona, dia terus tinggalkan tempat ini dan berpindah dari rumah ini secepat mungkin selepas mendengar cerita tentang suaminya, selepas mendengar apa yang berlaku kepadanya. Di bawah sini, kita juga ada cakar. Kabinet ini berkaki cakar, seperti yang Anda boleh lihat. Dan banyak lagi anjing. Dalam gambar ini juga. Satu lagi lukisan, alam benda, bunga-bungaan. Tapi yang ini memang hebat. Saya tak pasti sama ada ini Claire atau ini Simona. Tapi ini memang salah satu daripada dua orang itu. Dan Anda boleh lihat kecintaan mereka terhadap haiwan dalam gambar ini. Terutama sekali untuk anjing. Mereka menulis tentang mereka. Mereka sentiasa mempunyai anjing sepanjang hidup mereka. Dan ini memang sesuatu yang mereka sangat nikmati. Dan fosil. Fosil juga. Ini adalah fosil à travers le monde. Fosil-fosil dunia, ia tertulis di sini. Ia mungkin sesuatu yang mereka kumpulkan. Mereka mempunyai kabinet pameran di sini. Ia dipenuhi sepenuhnya dengan fosil dan cenderamata yang mereka dapatkan. Cenderamata yang mereka kumpulkan dari seluruh dunia. Sangat sedih.
karena tiada satu pun daripada ini diambil. Lihat ini. Ada set karaoke di sini di atas television. Wah, mikrofon ini agak bagus. Ya, mikrofon seperti yang Anda boleh lihat. Jadi, seseorang dalam rumah ini atau mereka baru sahaja berkaraoke bersama ahli keluarga dan Anda boleh lihat bahwa mereka adalah orang yang sangat gembira dan mereka menjalani kehidupan yang sangat baik. Semua peralatan masih ada di dalam, malah pita VHS pun ada. Film sejarah, jelas sekali film sejarah. Dan juga sebuah kabinet gaya chinoiserie. Saya sekali lagi tidak pasti sama ada yang ini asli atau palsu. Satu perkara yang saya baru perasan di ruang tamu ini ialah anjing di sini. Dan ini adalah anjing yang kita lihat di bilik John Paul pada permulaan video juga. Ini adalah anjing yang menggunakan kerusi roda. Dan di sini kita ada seekor lagi anjing yang digambarkan di dinding tempat ini. Oh wow. Gambar ini kemungkinan besar ialah gambar wanita berbaju yang ada di lorong itu. Dan di sini kita ada sofa di mana keluarga itu berkumpul pada waktu malam dan duduk bersama. Sangat cantik. Semuanya di sini sudah ditumbuhi tumbuhan. Lihat taman depan itu. Tak banyak yang tinggal daripadanya lagi. Jadi, seperti yang kami katakan, John Paul sudah tiada. Ditembak di ladang dalam apa yang secara rasmi dianggap sebagai kemalangan memburu. Dan bagi Simone, itulah akhirnya. Dia tak boleh tinggal di rumah ini lagi. Setiap bilik di sini mengingatkannya kepada John Paul. Jadi dia buat sesuatu yang drastik. Dia tinggalkan Prancis sepenuhnya. Dengan menggunakan persahabatan yang dibina bertahun-tahun sebelum ini, dia membawa Claire dan Antoine berpindah ke Hungary dan memulakan hidup baru mereka dari Sifar. Dan rumah itu, ia hanya ditinggalkan begitu sahaja. Hampir tiada apa yang diambil. Gambar-gambar balet masih tergantung di dinding. Surat-surat masih berada di dalam laci mereka. Dan trofi memburu daripada hobi yang mungkin telah meragut nyawa John Paul masih memerhati setiap ruang di rumah itu. Bagi kami, itulah yang membuatkan tempat ini terus terasa. Ini bukanlah sebuah rumah yang perlahan-lahan mati. Ia adalah sebuah rumah tangga yang bahagia. Dibekukan pada saat ia dikosongkan. Satu petang yang sia-sia di ladang dan seluruh keluarga hilang begitu saja. Baiklah, mari kita naik ke tingkat atas sekarang. Dan mari kita lihat apa yang boleh kita temui di bilik-bilik tidur di rumah ini. Jika kita boleh menyelami kisah mereka dengan lebih mendalam. Haiwan adalah sebahagian besar daripada hidup mereka. Malah di sini di tangga, kita ada sebuah akuarium ikan yang lengkap di sini. Nasib baik ia sudah dikosongkan sepenuhnya dan tiada ikan mati di dalamnya. Tapi ya, ada sebuah akuarium ikan yang lengkap di sini. Dan ada lagi bulu burung merak. Udara dalam rumah ini terasa begitu pegun, dan saya rasa saya tidak patut berada di sini terlalu lama. Iya, ia tidak begitu menyenangkan, dan mulut saya juga terasa sangat kering di sini. Jadi Anda memang boleh rasa yang keluarga ini sudah lama tidak berada di sini. Di dinding sini kita ada gambar perkawinan, dan ini mungkin Claire atau Simona sekali lagi. Tapi saya percaya ini mungkin Claire. Satu lagi gambar mereka menari seperti yang Anda boleh lihat. Dan di sini di dinding kita ada satu lagi gambar yang indah. Itu memang hebat. Mungkin gambar anak-anak yang berkahwin, Antoine dan Claire, kedua-duanya diletakkan di sini di dinding rumah di tingkat atas. Saya terus tertarik masuk ke dalam bilik ini di rumah ini. Ini adalah bilik yang sangat cantik seperti yang Anda boleh lihat. Dan ia kelihatan seperti bilik di mana seorang anak atau mungkin juga cucu pernah tidur di sini. Terdapat gambar seorang gadis muda di dinding bilik ini dan itu mungkin memberitahu kita
bahwa ini adalah bilik salah seorang cucu yang datang melawat keluarga dari semasa ke semasa. Malah anak patung mereka dan segala-galanya ditinggalkan di sini. Saya suka kanopi kecil yang mereka buat di sini di atas katil. Agak berciri Perancis, saya mesti katakan. Itu memang sangat cantik, tapi katil masih dikemas dan semuanya masih teratur. Tidak, tiada apa-apa yang sangat menarik di sini. Wah, gambar-gambar ini memang hebat. Wah, itu lukisan yang sangat cantik. 1971. Ya Allah, itu memang lama. Banyak barang yang ditinggalkan di tempat ini. Terlalu banyak barang yang ditinggalkan di tempat ini. Ah, ini dia. Hei, tengok nih. Mari sini, jom kongsi sekejap. Kalau awak perlu, tengok sini. Ini semua warna yang mereka gunakan untuk melukis. Jadi, kita boleh buat kesimpulan dari sini bahawa seseorang dalam rumah ini memang ada melukis sebahagian daripada gambaran, gambar atau lukisan yang kita lihat di tempat ini. Oke. Dan di sini kita ada satu lagi yang sangat menyedihkan. Anda boleh lihat anjing dengan kerusi roda di sini. Di sini dia masih berjalan-jalan. Dan kemudian mungkin sesuatu telah berlaku kepadanya. Dan dia terpaksa menggunakan kerusi roda seperti yang Anda boleh lihat di sini. Masih bermain dengan anjing lain yang kita lihat sebelum ini dengan itik di dalam mulutnya. Aduh, itu sangat menyedihkan. Beberapa lagi. Barang-barang yang ditinggalkan oleh anak ini di dalam bilik ini. Malah semua sikap membanggakan diri itu. Wah. Baiklah, dan sekarang kita kembali ke lorong ini. Kita juga ada bilik air di sebelah sini. Dan di dalam bilik air ini, ya, semuanya masih ditinggalkan di sini, termasuk semua shampoo mereka, pengering rambut mereka. Jadi itu bermakna mereka tidak ambil apa-apa dari tempat ini, dan mereka tinggalkan semuanya di sini. Hampir tiada apa yang diambil. Baiklah, bilik seterusnya di rumah ini. Oh, lihatlah ini. Ini adalah gambar Claire dalam pakaian baletnya, seperti yang Anda boleh lihat. Wow! Dan ini pasti adalah bilik Claire pada masa itu. Di sini dia kelihatan seperti masih remaja, mengikat kasutnya, bersedia untuk persembahan. Dan ini mungkin dia ketika sedang menerima komuni. Wah. Kadang-kadang maaf kalau saya kadang-kadang tergagap bila bercakap di sini. Sebab saya dah beritahu sebelum ini, udara di sini sangat kering. Semua pakaian mereka masih ada di dalam almari. Memang gila betul. Kita juga nampak gambar Antoine di sini di dinding, kemungkinan besar juga sedang menerima komuni. Dan sesuatu yang saya benar-benar suka di rumah ini ialah, walaupun ciri-ciri sejarahnya tidak asli, seperti langsir-langsir ini dan sebagainya, ia tetap sangat cantik di beberapa tempat. Terdapat kumai hiasan pada siling di sini. Sangat cantik. Dan juga ada meja solek kecil di sini. Beberapa gambar keluarga masih ditinggalkan. Itu sudah pasti, Jean Paul. Dan itu sudah pasti Simona dan Jean Paul bersama-sama di majelis perkawinan anak perempuan mereka. Itu memang hebat. Saya benar-benar suka gambar ini. Dan ini banyak menceritakan tentang kisah keluarga ini. Mereka adalah sebuah keluarga yang sangat rapat dan mereka benar-benar saling menyayangi. Seperti yang Anda boleh lihat dari gambar ini. Wah. Dan ada juga gambar seorang kanak-kanak di sini di dinding. Baiklah, seterusnya kita masuk ke bilik ini. Dan saya percaya bilik ini dahulunya merupakan bilik tidur utama rumah ini. Ya, ini memang bilik tidur utama tempat ini. Tempat di mana Jean Paul dan Simon tidur bersama, hidup bersama, dan saling mencintai. Wah. Ini kerusi yang sama seperti yang ada di bilik kerjanya di tingkat bawah. Oke, memang hebat. Ya Allah,
Tengok lukisan ini yang terletak di atas kabinet. Seorang lelaki memandu kereta di dalam rumah, siap dengan cermin depan. Inilah definisi sebenar rumah bergerak. Ini memang RV, tapi betul-betul RV. Wah, hebatnya. Dan kemudian, oh wow, Simona, kau boleh nampak dengan jelas yang Simona tinggalkan semua pakaiannya di sini bila dia tinggalkan tempat ini. Semua pakaiannya masih ada di sini. Jadi, bila dia pergi ke Hungary, dia langsung tak bawa pakaiannya. Saya pun tak pasti sama ada dia betul-betul pergi ke Hungary. Sebab ya, saya tak 100% pasti tentang cerita itu, tapi ada petunjuk yang menunjukkan dia pergi ke Hungary selepas suaminya meninggal dunia. Tapi saya kena buat sedikit lagi penyelidikan bila saya balik rumah nanti. Itu memang gila. Malah beg pakaian dan semuanya masih ditinggalkan di sana. Untuk bilik terakhir ini, seseorang telah memecahkan seluruh pintu, tetapi pintu itu masih belum terbuka, jadi kita kena merangkak masuk. Baiklah. Hebat. Baiklah. Wah. Oke. Bilik yang sangat biru. Ini nampak seperti bilik budak lelaki. Ini mungkin juga bilik Antoine. Seperti ketika dia masih tinggal di sini. Itu pasti sudah lama dahulu. Oke. Jadi ya, tak banyak yang boleh ditunjukkan dalam bilik ini. Tapi Anda boleh lihat struktur rumah yang cantik dalam bilik ini. Itu memang sangat cantik. Mari kita lihat sama ada pakaian dia masih ada di dalam almari ini. Almari itu ditutup. Itu sangat pelik. Wah, betapa pelik dan menariknya rumah ini pada masa yang sama. Betapa sedih dan tragisnya kisah tentang keluarga ini. Dan saya benar-benar harap, Simone, Claire, dan Antoine selamat, dan mereka berada di tempat yang selamat. Dan iya, mereka hanya tinggalkan seluruh tempat ini. Ia sangat menyeramkan, menakutkan. Pada masa yang sama, ia juga indah. Dan begitulah apabila kita meneroka, dan begitulah kisah-kisah ini berlaku. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kerana bersama saya hari ini, meneroka tempat ini bersama saya. Dan saya juga perasan bahawa sekitar 70% daripada penonton saluran ini belum melanggan. Apa yang Anda buat? Turun ke bawah, tatal ke bawah, leret ke bawah, klik butang itu. Apa yang Anda tunggu lagi? Ia percuma, dan ia adalah cara terbaik untuk menyokong saluran ini, serta membantu video-video ini dilihat oleh semua orang di seluruh dunia. Terima kasih banyak kepada semua kerana menonton video ini, dan saya akan jumpa Anda minggu depan dalam satu lagi episod yang hebat. Selamat tinggal. Sayang awak.